Eh. Tunjukkan ni. Lain meta tu. Sebelah situ. Terus. Terus. Hop. Maju, maju, maju. Maju. Hop, hop. Turunkan. Hop, turunkan. Terus. Terus. Hop, turun. Naik sedik. Hop, hop. Hop, naik sedik. Nah, terus. Terus. Hop. Terus. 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 Hop. Taikan garpuhna. Maju. Hop, hop. Maju, sok. Maju, dek. Hop. Hop, hop, turunkan. Terus, terus, terus. Sesuai karep. Turunkan. Hop, hop. Hop, dek. Up, up. Kurang papara lapisan. Thank you.